Dia lah yang lawan ni. Orang yang leh dia yang tangka, man. Mana aman tuik mana? Puang kau. Kau berdua berjauh lah. Ha? Patah nak kalah lah. Konsi, Wak. Konsi juga lah. Ya, biar kira-kira ni, Nyo. Tidak. Lah, main sap kau lah menang baru, Wak. Kau bagi dua. Sakit ni tidak kalah patah. Ah, berdua tu, ya? Empat kali, main empat kali je kalah. Main panas, Wak lah. Kau berdua saja jauh lah. Ah, main lah, eh. Dia lah sebana, main kan? Ah, sebana, main kau mah. Aku? Kau mantan ke leher yang mari lihat? Tak, mau mantan lah. Jadi awak bodoh main. Juga main dia kah? Ya main tu lah. Main awak kah? Panah lah, cepat lah. Panah lah. Panah lah. Pasang satu lagi. Main merah dia? 20 lah. Ya. Main habis sama. Main capek. Capek. Kalah-kalah mau nak. Pulang lah. Kalah mau panah. Yang sunu. Alai, habis-habis. Kalah-kalah, alai. Wah, nak sal angin-angin, man, dah. Eh, ikulah kan ditangin. Ah, ditangin. Sal aku kelakang, sal luar. Dapat dah ikut yang sikit dah, aku dah balik. Si Rafli betul yang menangin. Merarau pulang. Kasihan lah, sah kah? Nak sah, kasihan dia. Aku ikut ya kan mah. Ah. Hari sa. Ah, selo. Selo. Ah. Ah, nang nena, selo. Jam 2 dah. Mak tengku mak. Itu kau melawan awak. Eleh awak menang. Kau mengalah ni. Kepala nak. Mak ada ikut kena ya. Awak lah yang lawan main. Tu kat dia mana mula? Kat dia tak ada juga dia tu doh. Dia betul tu. Dia. Betul tu kan pas tu. Pas tu nah. Pas tu ni tu lah. Kau kalah, aku je kesalah nak kalah awak tu. Kali mah kali. Tak nampak. Tunggu deh. Tu masa jangka mana itu dia. Tu kali awak main lah mula. Ah, bang. Tak ada kali awak main lah. Lalu jangka mana dia tu balik kali awak main lah dua ni. Kalah. Hei, bapak ngan anak dah kah? Bapak samuannya. Dia yang menangis. Saya main kali dia, awak kali main. Ang siku ang bermain jak tadi ang cari-cari ni kerajaan ang kakak dia. Rumput jawi dah ang sabin dia. Kini nak dua cerita dia. Pulang ang. Pulang. Keraju nak dua ang kakak cik. Lain yang kakak tadi. Dari pagi sampai sanjur malala saya doa mak. Aku dah malala dia. Balik. Ibu mak nama mak? Itulah. Kalah gali ni. Gali ni mana? Tiba awak menang. Ya, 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 ya. Itulah je kalah nangis lah. Kau lah banyak ni mak. Menang lah baki. Atau separuh seorang atau baca macam. Ni kan awak cik dua mah. Eh, biasa dia macik. Biasa dia macik. Tapi aku tetap kongsi. Cik dua awak. Pipi dia macik. Ya, kan. Apa tu? Pipi mak hilang. Hilang tu, bah. Bak main lah. Ha, tak. Semalam, semalam dia, Den. Semalam dia. Ha? Ha, dia biar dia dulu. Biasa macik dulu. Eh, mak dia jadi asal dulu. Dia siku, ang, eh. Ha, jatah nak dia, mah. Keluar jatah nak, Den. Mentang-mentang nak budem bodoh angali sorang-sorang. Dia kalah mentek. Dia kalah tak jatuh. Nak dulu dah sampai kini merebik je nak dia lah jual ke dalam tok lah. Kini yang agih nyo. Keluar je tak nak dan. Ha lu merasa ni kuah sorang-sorang lah dia. Tambah. Lu dulu tu ke mana ya? Sado tak? Anak dia bisa ngalui dia nak bisa ngalui sorang-sorang dah. Kelamaan dia angsa mah. Kemak main ni kah? Ha? Kemak pemain ni? Pemain ngai lah. Ngai? Ni tak ngai. Dia pemain lupa. Bik main mudah lah. Ha? Bik main mudah. Ada skor mah. Mancik-mancik lah. Ha? Dah lah sudah bik empuk. Ha? Kabol lah mandian ni. Mancik-mancik lah. Ha, mancik-mancik sebab lah. Mancik lah. Mancik-mancik? Ya. Ya. Kau nak sah pun lah. Tak sah apa-apa. Gali-gali, man. Siap gali. Anak nak pulang, pulang rumah mancik-mancik tang. Itu mah ada ngali tu parut dan dia ditak sen tu. Dia sudah main lu baru pulang. Kau apa payah mencari. Godok yo lu. Lah, kau macam macam sekolah lah. Lah. Ambil dak. Dia sen ambil taruh mah. Itu kan melasik doh. Kau melasik nah. Ini dia sen taruh. Memang sekolah.
Ni tuan sepulih ha. Duit nak beli jawi dah. Dah. Lah. Ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lah kali. Cek tak? Pak. Ih, sini sama nyurik dah. Itu salah dia kan nakat-nakat biasa saja. Ulang dia lah. Ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, pasti sikuh apa. Cek tak? Pak. Nak? Cek. Cik, nah. Siku yang nyurik lihat tu gali lah main amun. Bukanlah gali, tapi dia nyurik dah boleh jauh tadi dia. Nah, tak boleh siku lah dia. Cuma cik. Dua lah. Pula kalah dah lah. Ambil lah nah. Boleh tak? 1, 2, 3, 9, 10. Riu! Gali main. Cik, mencik. Gali ba. Ngengeng ni tadi mah. Ha tu ngengeng tu mun kongkong nak pi ni mah. Mana tahu deh. Tunjun salah. Tunjun. Mai pin, nampak. Si nang ni. Oi, mau apa pak ni ngah? Ni. Ha. Mana dah ngah? Dah ni ah mana mona. Mana kali ah? Yo sama-sama. Cuba pacin bala dan tadi dah. Mana nampak cin piang madu dan dia kan ni kau sudah lihat. Tu kan lihat mana mana. Mana lah lihat tu biasa biasa main tu lah. Madu dan jalan. Tu kan tu jalan sama dia kau. Sudah mah mengayak setiap main mengayak. Eh mak ni lah. Mak, aku kecil jangan cina dulu sekolah nak. Hah? Lihat sama mah. Menyuruh nak capek menyuruh. Pulang kau nak capek lah. Dia kuih main ada. Ada tibu mak serius punya. Eh, di sikuang main ada nampak Rio deh. Nak nampak Rio dah ni dah tak? Tak ada, nak nampak. Ya. Sabana lah kah? Iyo nak dua tadi nampaknya jo si Pirin main pak dan ni. Seramlah dia ya, Pirin. Pirin Pirin malah pinya biasa jo ang main berdua. Ah, aduh kami dia. Tak ada kami. Iyo nak nampak Rio deh dia lah. Nampak dan ni tak. Nampak lah. Iyo. Nak nampak. Kemak kulahnya melalak kah? Iyo nak nampak. Ha? Nak nampak dah. Oh iyo. Keluar Encik Sinan. Angkat Cik tak tahu dia nang Sinan menyurik. Pulang. Hai, keraju orang suruh tadi main ni nak. Ni pilih yang di rumah dah jadi berbasuh dia. Nak main contoh lah, maaf. Pekul lah main lah, keraju dulu. Pulang lah. Tetia sah. Ya tak ada. Ha? Ya pergi dua lah gua. Ha? Tu kau lawan awak. Dah lewat mana? Kau kau ngalah ni. Palu mana nak? Mak ada ikut ke dia? Ya. Palu mana? Mana? Ada ke sempatan mungkin. Masih ada mbak gua. Kau perlu habis tu. Habis. Siku di bawah mana dari ya mak? Ya komplain, ini komplain itu. Alamak nembak, lana nembak. Wali memang. Eh. Lain lawan main. Tu gali ah main amun lah. Gali dah tu gali tu. Sorry. Sorry. Lagi. Dan ban ini. Tu masa jangka mana itu dia? Saya jangka apa? Tu kali ya memang dua. Mana kali dah tu kali dah. Alah tu kali ya memang ni kali dah. Dah tu kali dah tu kali dah. Mesti nak ada kena kecek. Dah. Tu dah dua kali patang dia, Pak. Ambil dah. Dehensen ambil taruh mah. Itu kan melasik tu. Kau melasik dah. Ya, meh Dehensen taruh. Meh masuk kuah. Nen tuan sepulih ha. Jawi nak beli jawi ada. Dah. Ha. Cik 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cik.
Macam mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lah kali. Loh. Cem cek. Andre mau lu asal ni. Dah lah. Lah lah lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cem cek tak? Tu kali lah, oi namo. Oi yo. Keluar lah yo. Ang cen dak tahu dia nak nyurik-nyurik senang dak. Mau pulang. Dia nak main lo mak. Titi ya, sah. Ayah. Lagi dua lah. Ha? Dua.